asyik tengok eh. Oh, you text lelaki lain tak apa. Kalau I text dengan perempuan sikit pasal kerja je, you dah melenting. Kalau you, kawan lah, jiran, sepupu, sepapat, makcik bawang semua eh. Memanglah, you tu lelaki boleh kawin empat. I ni kawan ramai mana pun, still boleh kawin satu. Snoop Dogg. You know I'm hopping with the D on.